Assalamualaikum Ustaz. Boleh kodok Ustaz cerita kata Teh Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Asyatiri. Habib Hasan Asyatiri ni abai kepada Habib Salim Asyatiri. Habib Salim ni meninggal dah dia. Dia merupakan mudir tok guru kepada satu pondok nama dia Ribak Tarim. Suhulah orang waliullah. Kekasih Tuhan kerana rajin beramal dengan sunnah Nabi. Zahir dan batin dia ikut berlaku. Bukan ambil sebahagia tinggal sebahagia dok. Maka Allah Taala mulia ke diri dia, maka berlaku macam-macam kamak bagi dia. Tak mustahil kalau Tuhan nak wik kita. Ya, tak mustahil. Tapi kena buat supaya dia lah. InsyaAllah Tuhan mulia ke. Bukan matlamat kita nak kamak. Tetapi apabila Tuhan dia saya kepada seorang, Tuhan akan zahir ke kemuliaan dia. Akhirat banyak lagi. Di dunia ni Tuhan mulia tu. Banyaklah cerita dia. Tengok baca sendirilah cerita kamak dia.